Poin yang ketiga saya dalam slide ni, saya baca dulu ya. What effect does COVID-19 has or COVID-19 pandemic has on the rise of knowledge economy and IR 4.0? Does COVID dampen the progressive growth of the K economy and move towards IR 4.0? Or would it require a reworking of the allocation resources after COVID? That means should we go for technological advancement or should we go for economic recovery? Jadi saya explain what I mean by that. Okay. Jadi kalau Faris tahu ya, dan mungkin juga pelajar-pelajar STS ni dia familiar with K economy and IR 4.0 ya, under Science and Technology Policy. I'm not sure who's teaching you Science and Technology Policy. Masa saya dulu, kolik saya Dr. Tiru, pakar dalam bidang Science Policy. Dia terlibat secara langsung dalam draft the second and the third National Science and Technology Policy. So it's quite well known and expert in that field. So saya banyak juga berbincang dengan beliau tentang S&T policy dan sebagainya. Dan kalau kita lihat trend di dalam S&T policy ialah ke arah K economy, ya, yaitu knowledge based economy basically, which means that there will be greater use of ICT in the economy and there will be greater emphasis on R&D for purposes of commercialization of innovative technological products and so on. Yeah? Right. So that was the trend in S&T policy worldwide and even adopted by Malaysian government. That was the way we were heading towards. Yeah? Tapi dengan adanya pre-COVID ya, pre-COVID ya. Tapi dengan adanya COVID ini, dengan datangnya COVID ini, seolah-olah trend itu terhenti seketika, ya, stall. Program yang bisa begitu, yang dahulunya begitu gangho sekali dianuti oleh negara-negara dunia. Kalau kita baca buku Klaus Schwab, ya, dengan Klaus Schwab, the Fourth Industrial Revolution, ya, based on the Davos Summit. Ya. Jadi dia pun meramalkan bahawa trend ialah ke arah IR 4.0. Ya. And almost every country in the world was following that trend, termasuk Malaysia. Saya ingat dulu, bukan saja pakar science policy Dr. Tiru bercakap tentang IR 4.0, tetapi pendakwa-pendakwa agama masa Forum Perdana pun cakap tentang IR 4.0. Ya. Jadi saya pun keliru kadang-kadang. Ya. Syarahan agama pun ada IR 4.0. Ya. Anjakan paradigma ke arah 4.0. Tapi apa kena-mengena dengan dakwah pun saya tak faham pada masa itu. Tapi sebab ianya begitu catchword jadi popular, kalau sebut IR 4.0 aja orang dengar. Tak tahulah apa benda substance tapi dia orang dengar. Ya. So that was the state, was the case before pandemic. Tapi dengan adanya pandemic, ya, kita tengok bahawa retorik sebegitu sudah mula berkurangan. Ya, sebab tumpuan diberi kepada bagaimana untuk menghadapi pandemik ini. Sebab itu lebih mengancam. That has become uppermost in most people's mind. How to survive. Sebab IR 4.0 ni is how to make profits. How to achieve economic development. Ya. Tapi sekarang ni we are faced with survival. Question of survival, which is something more basic. Ya. Saya ingat lagi kata-kata Jack Ma, the CEO of Alibaba Group. I'm not sure whether he's still CEO now. Dia kata apa? Dia kata, if you can stay alive during the pandemic period, consider that as your profit. Yeah? If you can stay alive, consider that as your profit. Maknanya dia pun nampak akan bahaya pandemik ni. Sebab dia tak tentu hidup atau mati kan. Kita fikir kita selamat, tapi kalau kita dengarkan kes-kes yang kawan-kawan kita, saudara mara kita ada yang dah menemui ajal, sedih saya katakan, ada yang menemui ajal kerana pandemik ini, dan ada yang terkesan stage 4 recover tapi ada lang problem. Kita
akan sedar bahawa ini adalah bukan satu perkara yang mudah untuk dihadapi. Ya. So as Jack Ma said, if you manage to stay alive, it's already a profit. So because of that, government emphasis on putting in resources for R&D, betul dulu R&D has to be at least 1% of the GDP and so on. Sekarang ni tidak ada lagi pertumpuan seperti itu. Kerana apa? Kerana even the national resources now has to be channeled to projects like, for example, bantuan prihatin nasional and so on. So kalau dah duit pergi ke situ, mana lagi nak ada duit untuk IR 4.0 sebenarnya. Dan tak tahulah kalau masa depan ni pula duit perlu diguna untuk beli katak dan sebagainya. Jadi lagi pula duit pergi ke situ tempat lain ni. Tak cukup duit untuk R&D, untuk IR 4.0 dan sebagainya. So that's one implication. Yeah. Now di sini saya utarakan satu macam dilema dan juga trade off, ya, dalam situasi ini. Kerana apa? Kerana di satu pihak kita lihat pentingnya untuk menjana semula pembangunan ekonomi selepas COVID pandemik ini untuk menghadapi masalah-masalah yang penting, ya, seperti pengangguran. Kerana kadar pengangguran ataupun unemployment telah meningkat dengan ramai orang hilang pekerjaan, company, syarikat kecil ke besar ketutup, banyak industri, firma yang gulung tikar dan sebagainya, syarikat yang gulung tikar. Jadi what it means is that ramai orang yang tak ada kerja. Ya, tak ada kerja, unemployed. Jadi selepas COVID, kerajaan harus menggerakkan ekonomi itu ke arah meningkatkan ataupun mengurangkan kadar pengangguran, meningkatkan bilangan pekerjaan. Ya, and I don't think the market can take the lead. It is the government that should take the lead, and it is the government only the government that can take the lead. Of course, the private sector will then join in, yeah? But the initiative has to come from the government. Yeah? So, government kena adakan program-program bagi menjana semula ekonomi bagi tujuan menambahkan lagi bilangan pekerjaan. So that all these unemployed people can be employed and therefore they can feed their family. That's a very basic problem. Now, you have families whose family leaders, ketua keluarga, tak ada income. Ya, kalau kita lihat, saya tak lihat sendiri, tapi saya lihat gambar-gambar kedai-kedai pajak gadai. Bila buka je kejap kedai pajak gadai dulu selepas lockdown dulu, ramai orang beratur. Ya? Maknanya apa? Maknanya savings mereka pun dah habis. Kalau savings ada lagi, dia orang tak pergi gadaikan barang-barang kemas, emas dan sebagainya. Ya, kenapa perlu gadai barang kemas kalau ada lagi duit dalam bank? Maknanya duit dalam bank pun dah tak ada. Ya. Jadi timbul masalah yang basic seperti tak cukup barang keperluan dapur, tak cukup makanan. Kita mungkin tak terasa sebab mungkin keluarga kita ada lagi saving dalam bank ataupun ada lagi duit pencen dan sebagainya. Tapi bagi keluarga yang betul-betul bergantung kepada pendapatan harian, misalnya jual nasi lemak dan sebagainya, jual kuih dan sebagainya, these people will be crushed. Ya, itu sebabnya ya, timbul gerakan seperti white flag dan sebagainya. Bukan main-main ni. It is real. Ya. People are really without basic food supplies, basic amenities and so on. Yeah. So a responsible government will have to deal with this basic problem. How to bring food to the table, to the family, and that can only be done by bringing back employment. Yeah. Pekerjaan mesti dijana semula. Ya. Bagi keluarga-keluarga ini survive semula. Ya. Kerajaan tidak mampu untuk terus beri bantuan. Ya.
Kerana bantuan yang diberi pun tak cukup. Ya. Kalau lebih-lebih one off, katalah 2,000, 3,000. Survive berapa bulan sangat. Ya.